Seorang wanita bertindak nekat dengan melanggar kereta dinaiki 5 penjenayah demi menyelamatkan dirinya daripada menjadi mangsa samun di Taman Seri Bunut, Kuala Langat pada Khamis 12 September. Kejadian kira-kira 11 malam itu berlaku di hadapan rumahnya ketika mangsa berusia 46 tahun yang memandu kenderaan utiliti sukan SUV Lexus baru pulang dari Pekan Banting. Ketua Polis Daerah Kuala Langat, Superintendent Azizan Tukiman berkata, mangsa yang ingin memasuki pekarangan rumahnya tiba-tiba didatangi 5 suspek menaiki Toyota Vios. Katanya 4 suspek bertopeng dan persenjataan parang keluar daripada kereta dan mengetuk cermin kenderaan mangsa. Mangsa bertindak mengundur kenderaannya sehingga melanggar kereta suspek di belakangnya, menyebabkan semua suspek melarikan diri. Thank you.